Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, today I'm going to teach you about minerals. Okay, minerals ni actually dia di bawah big chapter further reaction 2. For further reaction 1, it covers exothermic and endothermic. But for today, I'm going to teach you minerals. Okay. Under minerals topic, okay, ada beberapa perkara, okay, yang perlu awak semua ketahui dan fahamilah. Okay, di bawah tajuk ni ada beberapa perkara, iaitu yang pertama, okay, what you have to know lah in this topic. Okay, firstly, you have to know about the various minerals found in the earth crust. And then elements present in natural minerals, and lastly you have to know and understand about characteristic and usage of natural minerals in daily life. Okay, I believe that all of you aware about minerals, elements and minerals compounds, since awak semua dah buat assignment ataupun tugasan yang saya dah beri sebelum ini. Okay, so minerals ni usually it can be found in the earth crust naturally. Maksudnya ia boleh dijumpai di kerak bumi secara semula jadi. Okay, and it can be classified into two types, which are minerals element and minerals compound. Maksudnya mineral ni boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu mineral element dan juga mineral compound. Okay, but what are minerals? Okay, minerals ni, okay, minerals are solid elements or compound present naturally with definite crystalline structures and chemical compound. Maksudnya dia wujud secara semula jadi dengan bentuk kristal, struktur dia bentuk berbentuk kristal dan mempunyai komposisi kimia yang tersendiri. Okey, so ini adalah definisi minerals yang saya ambil daripada buku teks tingkatan 3. Alright. Seterusnya, okay, most mineral do not exist on their own. Maksudnya mineral ni dia tak wujud secara sendiri, but are found in rocks. Tetapi kebanyakannya dijumpai di batuan. Okay, each type of rock, as you can see here, okay, I dah tunjukkan dekat sini pelbagai jenis batuan. Okay, and each type of rock usually contains several minerals. Contohnya kita ada batu granite. Saya percaya yang awak semua dah belajar dah sebelum ni. Kita ada beberapa jenis batu, iaitu metamorphic rock, sedimentary rocks, and satu lagi apa dia? Cikgu tak ingat. Okay, sedimentary rock, metamorphic rock, mama cikgu tak ingat. Okay, and granite adalah salah satu contoh kepada batu-batuan. Okay, granite ni sebenarnya it contains several minerals di dalam dia, seperti quartz, feldspar and mica. Different rocks, okay, batu-batu yang berbeza akan mempunyai color yang berbeza, struktur yang berbeza, bentuk yang berbeza dan tekstur yang berbeza, dan ini semua depend on the types of mineral found. Okay, alright, kita pergi kepada examples of mineral elements and mineral compound. As you can see here, okay, examples of mineral elements such as gold, silver, diamond, graphite, sulfur and copper. For compound, okay, we have bauxite, hematite, galena, cassiterite, quartz, calcite and many more. Okay, let me explain, okay, about compound first.
Okey, saya ambil satu contoh lah dalam banyak-banyak ni. Okey, saya ambil galena. Galena ni, okey, actually is made up of lead to sulfide, ataupun nama lain dia adalah plumbum to sulfide. Okey, lead to sulfide molecule lah. Dia sebenarnya adalah combination of two element, which is elemen apa? Elemen lead ataupun plumbum and sulfur. So itulah compound. Compound ni, mineral compound ni dia mesti wujud dalam keadaan combination dengan lebih daripada satu elemen. Galena terdiri daripada dua elemen, iaitu lead and sulfur. Okey, for elements pula, okey, elemen ni macam gold, dia exist alone, dia exist sendiri, without combine with other element. Dia tidak combine, dia tidak bergabung dengan elemen lain macam galena ni. Okey, gold, silver dia wujud sendiri. Okey, ada kawan awak yang jawab dalam tugasan yang lepas, ada yang jawab, ada yang beri contoh elemen, dia tulis potassium. Okey, for your information, potassium and sodium, they are too reactive. Okey, for minerals element, usually elemen-elemen dalam dalam ni, usually they are unreactive, ataupun dalam bahasa Melayunya tidak reaktif. Contohnya gold, silver, gold, silver dia ni semua dia tidak reaktif. Bila dia tidak reaktif, maksudnya dia tidak memerlukan elemen-elemen lain untuk combine dengan dia untuk menjadi stable. Tetapi macam lead ni adalah sejenis metal, dia tak boleh wujud secara sendiri. Dia tu terlalu reaktif. Bila dia terlalu reaktif, dia memerlukan elemen-elemen lain untuk combine dengan dia, barulah dia jadi stable. Samalah seperti potassium, samalah seperti sodium. Sodium dan potassium tu dia terlalu reaktif, okey, dan dia memerlukan elemen lain untuk combine bersama dia untuk membentuk compound. Okey, so elemen, contoh untuk mineral elements, usually dia mestilah elemen-elemen yang tidak reaktif, seperti gold, silver, diamond, graphite, sulfur and copper. Alright. Next, okey, yang ini saya ambil daripada buku teks. Okey, yang you guys boleh refer jugalah. Okey, sama sahaja. Okey, natural compound. Okey, sekarang ni kita nak pergi lebih kepada natural compound. Okey, natural compound usually have a common name and a systematic name. A systematic name for compound is used to identify the elements that are combined in the compound. Maksudnya apa? Natural compound ni usually dia mesti ada common name dia. Dia mesti ada systematic name dia. Systematic ataupun scientific name, yang mana ia digunakan untuk kita mengenal pasti elemen apa yang ada di dalam compound tersebut. Sebagai contoh, yang pertama kat sini saya ambil hematite. Hematite adalah common name untuk ferrum trioxide. Ferrum ni nama lain dia adalah iron trioxide. So ferrum trioxide ataupun iron trioxide ini actually it composed of two types of element, iaitu iron and oxygen. Samalah juga dengan calciterite. Calciterite, nama scientific name dia adalah stannum 4 oxide. Stannum tu tin, so dia sebenarnya terdiri daripada elemen tin and oxygen. Okey, quartz. Quartz adalah scientific name dia adalah silicon dioxide, which is dia terdiri daripada silicon and oxygen. So
Untuk kesemua contoh-contoh yang ada di sini, awak semua kena hafal. Okey, kena memorize lah. Kalau bauxite, okey, dia terdiri daripada apa? Galena terdiri daripada apa? Pyrite terdiri daripada apa? Calcite terdiri daripada elemen-elemen apa? Okey. Okey, next. Alright. Kalau awak nampak dekat sini, kotak merah ni, okey, saya ada letak kotak merah ni dekat calcite. Okey, for your information, for calcium carbonate, dia bukan hanya ada calcite. Okey, calcium carbonate ni sebenarnya adalah natural compound, okay, in minerals that exist in various shapes, colors and texture and have different common name. Maksudnya calcium carbonate ni dia bukan hanya ada calcite sahaja sebagai common name dia. Dia ada lebih daripada satu. Sebagai contoh, limestone. Limestone juga adalah contoh untuk calcium carbonate. Limestone, marble, calcite. Calcite ni yang ni lah. Okey. Corals. Corals tu yang kat dalam laut, kat dalam ocean. Okey, seashells. Ini semua adalah contoh-contoh calcium carbonate. Contoh different common name for calcium carbonate. Okey, calcium carbonate ni terdiri daripada apa? Terdiri daripada calcium, carbon and oxygen. Okey, limestone. Limestone is a mineral that has many uses in daily life. Dia mempunyai banyak kegunaan dalam kehidupan seharian, such as dia digunakan dekat construction of road, maksudnya dalam membuat jalan, construction of buildings, and for tabletops, maksudnya dia digunakan untuk buat bangunan, untuk buat permukaan meja. Okey, marbles tu. Okey. Is a limestone a natural compound made up of a combination of several elements? Yes. Limestone terdiri daripada limestone adalah calcium carbonate. So dia terdiri daripada calcium, carbon and oxygen. Okey, next. Okey, sebenarnya kita ada eksperimen yang kita boleh buat di dalam makmal untuk menentukan yang natural compound tu betul terdiri daripada beberapa elemen. Contoh dekat sini adalah kita ambil calcium carbonate. Okey, yang awak nampak di sini, ini adalah gambar rajah untuk gambar rajah apparatus set up to test gas release. Maksudnya ini adalah eksperimen untuk kita test sama ada calcium carbonate ni betul tak terdiri daripada beberapa elemen. So, apa yang berlaku di sini adalah calcium carbonate react with dilute hydrochloric acid. When calcium carbonate react with hydrochloric acid, it will produce salt, water and carbon dioxide. And the carbon dioxide ni adalah sejenis gas, dia akan terbebas, dan dia akan dia akan flow through the delivery tube. Ni adalah delivery tube ni, and it will go to test tube containing lime water. At first, lime water ni warna colorless. So, adanya carbon dioxide, dia akan bertukar menjadi cloudy. So, ini menunjukkan gas release is carbon dioxide. Maksudnya, apabila lime water ni dia berubah menjadi warna cloudy ataupun milky, itu menunjukkan carbon dioxide telah terbebas daripada tindak balas ini. So, carbon dioxide ini sebenarnya adalah combination di antara karbon dan oksigen, dan ia boleh dijumpai dalam calcium carbonate. So, sahlah yang sebenarnya calcium carbonate terdiri daripada beberapa elemen, iaitu daripada calcium, karbon and oksigen. Okey, selain daripada tu, calcium carbonate juga boleh dipanaskan. Kalau tadi calcium carbonate tu dia bertindak balas dengan asid, yang ini kita panaskan
calcium carbonate. So what will happen is that when we heat the calcium carbonate, okay, it will produce calcium oxide and carbon dioxide. So the carbon dioxide will flow through the delivery tube and go to a test tube containing lime water. And what will happen is that the colourless lime water will turn cloudy. So ini menunjukkan carbon dioxide gas telah pun terbebas apabila calcium carbonate ni dipanaskan. Okey, sama juga macam tadi. Carbon dioxide itu is a combination of carbon and oxygen, and it is found in calcium carbonate. Alright, last. Okay, examples of mineral, their physical and chemical properties and uses. Kita ada yang saya tunjuk di sini adalah beberapa contoh mineral dan dia punya physical and chemical properties dan juga uses. Okay. Example number 1, we have copper. Copper, dia punya physical property dia boleh conduct electricity. Because of this property, dia boleh digunakan sebagai electric cable. Diamond ni physical properties dia sangat kuat, very high. Okay, bukan kuat, keras, very high. So dia boleh digunakan sebagai cutting device dan ada juga dijadikan sebagai jewelry. Okay, next, silica. Silica is an example of minerals. Okay, dia mempunyai high melting point. Melting point dia sangat tinggi, yang mana dia boleh digunakan untuk membuat glass, to make glass. Okay, chalk, kapur. Kapur tu actually is a calcium oxide. Chemical dia tak kita pergi pada chemical properties dia lah. Okay, so chemical properties untuk chalk, dia boleh neutralize acid sebab dia bersifat alkali. So dia digunakan untuk neutralize acidic soil. Tanah yang bersifat asid tu, okay, kita nak neutralkan dia balik, kita boleh guna calcium oxide. Okay, last example, we have bauxite. Okay, bauxite tu dia punya scientific name dia adalah aluminium oxide, yang mana aluminium oxide ni dia punya chemical properties dia, okay, it can be break down into oxygen and aluminium melalui proses yang kita panggil sebagai electrolysis, yang mana awak semua dah belajar dah awal tahun hari tu. Okay, electrolysis of water. So sama je konsep dia, lebih kurang je. Aluminium oxide ni dia boleh dipisahkan, okay, melalui proses electrolysis. Okay, so uses dia kita gunakan dalam proses extraction of aluminium. Okay, that's all for today. And if you have any question, you can ask me. You boleh WhatsApp the teacher and insyaAllah I will help you.